Hari ni kita nak tukar bendera. Random bagi bendera kat korang. Tunjuk kat sini. And then korang kena teka, okay? Okay. Satu, dua, tiga. Sarawak. Salah. Next. Sarawak. Satu, dua, tiga. Kedah. Okay, betul. Satu, dua, tiga. Perlis. Salah. Satu, dua, tiga. Melaka. Betul. Ready? Satu, dua, tiga. Polis. Bagi dia apa-apa pun. Okay, sebentar. Yang paling susah. Apa yang paling susah? Confirm minta yang paling susah. Dah, astagfirullahaladzim. Jangan. Tiga. Wilayah persekutuan. Wilayah persekutuan. Satu, dua, tiga. Oh, dah bos. Dabistan. Dabistan ada? Dabistan. Ya, senang lah. Senang sangat lah, jap. Boleh lah tu. Aku tak cakap apa pun. Okay, satu, dua, tiga. Teringat tu. Kena kicau. Okay, betul. Senang lah. Satu, dua, tiga. Pinang. Pinang.